kanan sikit. Kanan sikit lagi. Tu. Itu. Ocoboy. Apa sal kau ni, Ocoboy? Loh, pingsan lagi. Ocoboy pernah pingsan sebelum ni? Sejak demenjak ni dia asyik pingsan je. Itu pun dia budak tu. Terima kasih, Ying. Yaya. Sama-sama. Bobo-bobo, kau udah. Ocoboy. Kids grow up, it could cost $1 million for them to do a degree. Mr. Chan, congratulations. You have quadruplets. My wife. Thankfully, there's Standard Chartered's Higher Education Fund.